dah siap nak masak rendang? Dah, Mak. Dah siap bahan-bahan nak buat rendang ni semua? Dah, Mak. Dah. Cepatlah, Mak. Amy dah tak sabar ni. Amy masukkan daging ni dulu, ya? Eh, bukan. Masukkan bahan nak ditumis dulu. Daging ni kemudian. Masak ni, cara kenalah betul. Kalau tak, tak jadilah rendang Amy ni. Lah, macam tu ke? Okey, Mak. Ni, dah pandai masak. Bolehlah kahwin. Ish, Mak ni. Amy ingat, Amy nak besarkan dulu bisnes ni. Lepas tu, Amy nak buka 3 kedai lagi. Bagus macam tu. Dalam bisnes pun, kenalah ikut cara betul. Baru berjaya. Seperti memasak, ikutilah langkah dan prosedur yang betul untuk membangunkan sebuah syarikat yang berjaya. Dengan Akta Syarikat 2016, kini lebih mudah untuk anda menguruskan perbadanan syarikat anda. Untuk maklumat lanjut, sila layari www.ca2016.my.